Okay, pertama sekali nak say hi kepada semua yang sedang menonton new content through Frankie Jalih YouTube channel. And tonight, we both berganding, bergabung bersama untuk menghiburkan you guys dengan lagu berjudul Menghitung Hari. Terus setia mendengar. Tapi kepada mereka yang mungkin masih belum subscribe YouTube channel ni, bolehlah berbuat demikian dengan bersaksikan di bawah ini. Okay, seperti yang you guys boleh tengok, hanya klik that button sahaja dan itu menandakan automatik anda telah pun mengikuti YouTube channel Frankie Jalih. Baik Datuk, untuk malam ini seperti yang saya maklumkan tadi, kita akan perform sebuah lagu istimewa untuk mereka yang setia bersama dengan Datuk di YouTube channel. Betul. Okey, cumalah menghitung hari. Sekali lagi, terus klik saja button tu dan anda telah pun mengikuti Frankie Jalih YouTube channel. Dia bukan button, ada dia di bawah sini. Dia ada tulis subscribe dalam warna tulisan. Merah. Tulisan dulu punya ni. So bila bila tekan tu, you nampak dia akan tukar warna daripada merah ke kelabu. Kelabu. Okay, so itulah perubahan daripada nak tepuk pun lah, tepuk. Nak tepuk pun boleh. Okay. Diriku kini sendiri, okay, terima kasih.